Okay, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, madam. Hi, madam. Waalaikumsalam, madam. Evening. Line okay sana? Waalaikumsalam, madam. Alhamdulillah okey. Okay. So, Waalaikumsalam, madam. saya dengar macam tenggelam-tenggelam ni. Boleh. Okay, so kita yang ni dah cuba more exercise? Ada yang dah cuba? Tiada? Okay. So actually yang ni yang soalan yang simple je, straightforward ni. Calculate final volume. So calculate final volume meaning V2. Okay, we are given V1 250 ml. So this one V1. Okay, yang ini ialah pressure. So pressure 1, P1. So compress at constant temperature until its pressure is 400 kPa. So this one is P2. So gunalah Boyle's law, P1 V1 equal to P2 V2. So yang ini pressure dia bagi dalam kPa. So dua-dua pun dalam kilopascal. So tak perlu tukarlah unit untuk kilopascal tu. So sama juga yang ni. So yang ni volume in ml ataupun centimeter kubik. So dia tak minta pun dalam unit apa untuk final volume tu. So tak perlu tukar. So substitute je value. So P1 20 kPa. So V1 250. So calculate for V2. So P2 400. So calculate V2. So ini straightforward je. So V2 equal to 20 times 250 divided by 400. Final answernya sana 12.5 centimeter cubic. Okay, second question. Okay, you are required to expand 80 centimeter cubic. So yang ni volume, so V1 to 10% of its initial volume. So sekarang dia tak bagi V2, so dia bagi V2 expand ni meaning lebih kan? Lebih besar. So kalau V1-nya 80, so kalau V2 dia 10% lebih daripada V1, jadi berapa V2? Ya, 88. So V2, okay, kalau yang tak dapat calculate tu 10/100 times initial dia 80. So ini jadi 8. So 8 plus 80. So jadi 88. So 88 centimeter cubic untuk V2. Sebab dia nak lebih 10%. Okay, so kita ada lagi initial temperature 22 degree Celsius. So tukar jadi Kelvin plus 273.15. So ini ialah ni T1. So Charles law V1 T1 equal to V2 T2. So V1 80, T1 yang ni 22 plus 273.15 295.15 equal to V2. Okay, V2 tadi 88. So calculate for T2. So calculate lah. So T2 dapat in Kelvin dulu sebab kita convert dalam Kelvin tadi. So kita dapat 324.665 K. 665 Kelvin. So soalan ni dia nak dalam calculate the temperature. Oh, tak ada minta dalam apa. So kalau dia minta dalam degree Celsius, kamu minus 273.15. Nanti dapatlah tu 51.5 degree Celsius. Okay, so minus 273.15.
Okay, any question? Sebelum kita proceed yang law seterusnya. Madam, tu temperature tu mesti guna Kelvin kah juga? Tak boleh terus Celsius? Ya, betul. Asal temperature je mesti tukar jadi Kelvin. Sebab dari definition untuk Charles Law tadi, dia ialah absolute temperature kan. So absolute tu meaning dalam Kelvin. Dalam calculation mesti tukar kepada Kelvin. Okey, okey. Okay. Okay, next kita ada yang the third law ataupun the third gas law, iaitu ideal gas law, ataupun daripada sini kita akan dapat equationnya known as ideal gas equation. Ini apa gas law yang paling famous ni, ideal gas. So actually ideal gas equation ni datang daripada combination three gases ni, ABC, Avogadro, Boyle sama Charles law. So combine tiga ni dapatlah ideal gas equation. Okay, yang ni kita dah define daripada Boyle's law, V inversely proportional to P. So tadi kita ada 4 parameter kan. So P, ada V, ada T dengan N. So dua yang relate, dua yang constant. So Boyle's law, V proportional to 1 over P. Ini inversely ya. Constant mole dengan temperature. So Charles law, V proportional to T, constant mole dengan pressure. Avogadro, V proportional to N, constant pressure and temperature. So remember temperature ni semua mesti in Kelvin sebab dia ialah absolute temperature. So kalau kamu combine ketiga-tiga ni, kalau kamu tengok yang ni dia memang arrange supaya V ni sebelah kiri. So sini sebelah kiri. So kita combine ni kita akan dapat apa? V proportional to ini. N T over P. Okay, so untuk hilangkan proportionality ni, hilangkan sign proportionality ni, kita akan times dengan satu constant. So untuk yang ni, disebabkan dia ialah gas law, so kita darabkan dengan satu constant ataupun kita panggil dia sebagai gas constant, R. Okay, R ni ialah gas constant. So finally kita akan dapat PV equal to nRT selepas kita rearrange. So PV equal to nRT known as ideal gas equation. Okay, ini adalah ideal gas equation. Combination between Avogadro, Boyle's and Charles law. So untuk R, gas constant, kita ada value yang spesifik. Okay, so macam mana value of R tu boleh kita dapat? So kita tahu untuk yang ini ialah ideal gas. So ideal gas at STP at standard temperature and pressure. So di mana temperaturenya 0 degree Celsius ataupun 273.15 Kelvin, pressure 1 atm. Okay, at this condition juga molnya ialah 1 mol, mol equal to 1 mol. Pressure sudah, apa lagi? Oh, volume 22.4 liter. So, kalau kamu masukkan semua nilai ni dalam PV equals to nRT, meaning pressure ni 1 atm. Okay, volume 22.4 liter. Mol, 1 mol. Okay, R 273.15 Kelvin. So, kamu akan dapat R, okay, gas constant ialah 0.08206. Okay, unit for R, okay, ini selalunya kita guna 0.08206. Unitnya ialah liter. Okay, come from here, volume, liter times pressure, atm, over mol per Kelvin. Okay, so kalau tak ingat tak apa, yang ni dalam list of constant. Memang ada dalam exam. Cuma kamu kena tahu yang ni digunakan untuk gas constant, ideal gas equation. Ada soalan? Tiada?
Miss R kena panggil apa lagi? Gas constant. Oh, gas constant. Madam, itu Ya. pressure memang standard kah 1 atm? Ya, yang ini STP kan? Okay. Okay. STP condition ni lah. 0 degree Celsius ataupun 273.15 Kelvin, 1 atm, 1 mol sama 22.4. Yang ni semua pada STP, Standard Condition Pressure. Okay. Yang ni saya tunjukkan macam mana kita dapat R tu, gas constant tu. Selalunya soalan kita tak derive lah untuk R ni. Kita just gunakan R ni. Tapi kemungkinan tahu lah R ni come from condition yang STP dia. Okay, so ini value of R. So yang selalu kita guna yang atas sekali ni. Okay, yang atas sekali ni 0.08206. Tapi jangan risaulah, yang ini ada dalam list of constant. So unit pressure ATM, unit volume liter. So ada lagi unit untuk R yang bawah ni 8.314. Tapi yang ni kita jarang gunakan sebab pressure-nya kamu tengoklah ni pressure yang dalam Pascal. Okay, ataupun Newton per meter square. Yang ini volumenya dalam meter cube. Selalu kita guna dalam liter kan. So kalau saya ingat satu je, yang atas sekali ni, nanti kalau dia bagi pressure dalam apa-apa, kita convert semua pergi ATM. Volume pun sama. Kalau dia bagi bukan dalam liter, kita convert pergi liter. Okay, kenapa volume tu dalam liter? Kamu tengok sini yang ni, unit untuk R ni. Volume in liter, pressure in ATM. So kalau yang lain ni bukan dalam, ni dalam Newton per meter. So that's why kena pergi dalam tu lah, guna dalam Newton per meter dengan meter cubic. Okay, so ideal gas law tadi, ideal gas equation tu, PV equals to nRT. Okay, selalunya soalan tu tak akan direct minta kamu calculate lah volume ke pressure ke macam tu. Dia boleh digunakan untuk calculate ada parameter. Contohnya sini, density. So kita tahu density equal to mass over volume. Nanti kita derive. Okay, kemudian relative molecular mass, MR. So kita tahu MR equals to mole time mass. Apa? Oh, Mass M equal, oh, mass. apa ni, MR, relative molecular mass, MR. MR equal to mass divide by mole kan? Mole, N. Mole. Ini kenapa hilang ni? Density equal to mass over volume. Temperature ada dalam PV nRT. PV equals to nRT. So ada temperature juga. So pressure. So PV equal to nRT. So sini ada pressure. So selain daripada ni, yang density sama relative molecular mass ni, kita perlu derive daripada ideal gas equation PV equal to nRT. Okay, so ini kita cuba derive untuk calculation for density dengan relative molecular mass. Okay, so from PV equal to nRT, okay, kita nak derive ada density sana, so density equal to mass over volume. Okay, so mole is mass over molar mass. So substitute mole, mass over molar mass, RT equals to PV. So mass over, ya. Itu R constant tu provided ke tu? Ya, provided. Oh, cuma tadi tu yang soalan tadi kena cari R dia kan? Soalan tadi tu kita nak proof R tu derive daripada apa? Itu je. Oh, dan dia punya unit apa lagi tu? L lupa. Mol, liter, ATM, per mol, per K. Oh, okay.
Okay, so ini kita nak derive density. So sini density. Density equal to mass over volume. So mass over volume is density. So kamu rearrange equation ni. So P MR ni molar mass equal to mass over volume RT. So yang ini ialah density. So P MR equal to density RT. So kalau dia minta kita calculate density, so kita adalah this equation. So density equal to P MR over RT. So ini untuk density. Dan satu lagi untuk calculate apa? Molar mass. Apa tadi? Molar mass ke? Oh ni, relative molecular mass. So untuk calculate MR. So untuk calculate MR, so inilah kamu rearrange. Okay, kalau kita tak ada density tapi kita nak calculate MR. So kita rearrange daripada sini. Actually yang tu semua kita boleh derive lah daripada PV and RT ni. Okay, so PV equal to mass RT over MR. So kita rearrange dari sini. So kita akan dapat MR equal to mass RT over PV. Okay, so kalau dia nak minta calculation for MR lah. Ini untuk calculation for density. So unit untuk density ni kamu kena tahu yang ni ATM tadi, pressure in ATM. Okay, MR unitnya ialah mol, gram per mol, gram, mol. Okay, divide by unit for R. R, liter, ATM, per mol, per K. Okay, temperature, Kelvin. So, cancel semua unit ni. Kelvin, Kelvin, mol, mol. ATM, ATM. So, unit untuk density kita ialah sini. Gram per liter. So, kalau untuk MR, so mass kita ada unit gram. R unit liter ATM per mol per K. Temperature Kelvin. Okay, divide by pressure ATM. Volume in liter. So cancel liter, ATM, ATM. So Kelvin, Kelvin. So final unit for MR, gram per mol. Okay, sepatutnya betul lah semua tu. Okay, so untuk calculate molar mass, boleh rearrange daripada PV and RT, sama juga untuk calculate density. Okay, ni kita derive equation lah. Okay, any question? Miss, kenapa molar mass? Kenapa unit dia gram per mol lagi ya? Ya, memang unitnya gram per mol. Never mind. Ingat saya. Okay, saya proceed ya. Okay, so ini yang tadi tu. So density equal to PMR over RT. So unit yang tadi kita dah derive gram per mol. Gram per, ini density, salah. Per liter. Miss, kalau molar mass MM pun boleh kan? Simbol dia punya tu simbol. Boleh. Actually tiada spesifik lah ni. Molar mass MR ke MM ke. Kalau nak tulis full pun boleh. Okay. Okay, so untuk density gram per liter, molar mass gram per mol. Gram per mol. Okay, so kita cuba soalan ni. Oh, Miss, yang mass tu dia bukan ikut SI unit kilogram. Oh, tak. Gram. Semua unit gram kan? Oh, untuk mass gram lah. Okay. Okay. So calculate volume in liter occupied by 49.8 gram HCl at STP. So yang ni untuk kita ada PV and RT. PV equal to nRT.
So calculate for volume. So volume nRT over P. So mol kita boleh dapat daripada mass. Okay, kalau kamu tak mau substitute mass, kamu kira dulu mol di luar. So mol HCl equal to mass divided by molar mass. So 49.8 divided by ni 35.5 jadi 36.5. Berapa ni? 49.8 divided by 36.5, 1.36. 1.36. So 1.36 times, okay, R gas constant tadi 0.08 to 06. Okay, temperature. So STP temperature berapa? 22.4. 23.15. Ya, mesti dalam Kelvin. 273.15. Okay, pressure STP? 180 M. Ya, betul. 180 M. Madam, Okay. So tekanlah calculator. So final Madam. answer, ya. 30.6. Madam, macam mana dapat temperature? Ni STP. STP temperature 0 degree. Pressure 180 M. Ni STP ni. So 0 degree sama dengan 273.15 Kelvin kan? Oh ya, sebab STP Okay, thank you. dia punya temperature 0 kan? So Yeah. just plus 273.15. Betul. Okay. Next, second question. Tak ada space sini. 1.2 atm. So ini pressure. So pressure 1. Ini 18 temperature 1. Heated 2. So this one is temperature 2. What is the final pressure? So final pressure meaning P2. So calculate for P2. So this one is combination between yang tiga tu. Apa tu? Boil sama charge tu. P and T. So kalau boils P1 V1 equal to P2 V2. So combine with Charles P2 over T2. So sini tak ada volume. So no volume. So dia akan jadi P1 T1 equals P2 over T2 lah. P1 T1, P2 T2. Betul. So temperature semua convert to Kelvin. Okay, so convert to Kelvin. Nanti kita calculate P1 1.2. T1 18 plus 273. 18 plus 273.15 equal to P2 P2 mau kira. P2 kira. Okay, so yang ni 85 plus 273.15. Nanti kamu calculate lah P2 dapat sini 1.48 atm. Miss, kalau ideal gas tu dia punya pressure memang mesti dalam ATM kah? Ya, because yang apa tu gas constant tu kan unitnya ATM kan? Oh ya, ikut gas constant. Kamu apa-apa pun kamu follow yang 0.08206 liter ATM per mole per Kelvin. So meaning kalau ini mesti dalam ATM, pressure, volume dalam liter, temperature dalam Kelvin. So mesti ikut yang gas constant tu. Okay. Okay, next question. Okay, volume CO2 produce. Okay, yang ni kita ada equation. The amount volume of CO2. What is the volume of CO2? Okay, tapi dia bagi untuk glucose. So, glucose 5.6. So, daripada equation. So, kalau dia bagi equation, meaning kita perlu gunakan coefficient daripada equation tu lah. So, glucose dengan CO2, 126. So, daripada mass of glucose, kita boleh calculate mole. So, dah dapat mole glucose, kamu relate dengan CO2, 6. So, dapatlah calculation of
mole CO2. Okay, so calculate dulu. So first calculate mole of glucose given C6H12O6. So mass divide by molar mass. So mass given 5.6 gram. Molar mass 180. 0.03111 mol. Okay, ini ialah mole of glucose. So kita tahu from equation. Okay, from equation, coefficient dia relate 1 mole C6H12O6 equal to 6 mole carbon dioxide. Ini macam chapter 1 dulu ni. So 0.03111 mole glucose will produce how many mole CO2. So ini cross multiply ni. So nanti kamu akan dapat 0.18667 mole of CO2. So soalan ni ask for volume. So kita ada, kamu nak calculate volume, ada temperature, kemudian ada pressure. So ideal gas equation. So ideal gas equation, PV equal to nRT. So volume of CO2 equal to mole CO2 RT divide by pressure. So mole CO2 kita dah calculate sini. 0.18667. So R guna Madam, kenapa kita glucose pakai constant. PV&RT punya equation? Kalau ada semua maklumat tu lah, ada maklumat untuk temperature, dia tak cakap apa-apa yang constant sini kan. Sebab kalau untuk apa tu, Boyle's law, kan dia P dengan V, dia akan mention sana siapa temperature sama mole tu constant. Jadi kita tahu kita guna Boyle's lah. So kalau Charles, V dengan T, so mole dengan pressure tu yang constant. So dalam soalan ni dia bagi semua maklumat dan tiada siapa-siapa yang constant. Empat parameter tu ada value. Kalau yang ABC law tu ada 2 yang constant, 2 yang relate kan? Okay. Okay, 0.08206 temperature. So 37 convert to Kelvin plus 273.15 Kelvin divide by pressure. So pressure 180 M. So nanti kamu dapatlah sana 4.76 liter. Okay, ada soalan lagi? Mau tanya yang ni? Faham, Madam. Okay, kita proceed. Exercise 3. Okay, calculate molar mass. So yang ni pun sama. So kita ada density. Okay, ingat lagi tadi kita dah derive density. So ada density, ada temperature, ada pressure. So ada T, ada P. So dia mau calculate molar mass. So ini tiada siapa-siapa yang constant ni. So meaning kita akan guna ideal gas equation. PV equal to nRT. So kita derive yang supaya ada density sana dengan molar mass. So mole equal to mass over molar mass RT PV. So rearrange PMR equal to mass over V RT. So mass over V ialah density. So density RT PMR. Okay. So calculate molar mass. So calculate for MR. So MR equal to rho RT over P. So density given 7.71 gram per liter. So saya tulis unit nanti kamu tengok unit dia. So R gas constant 0.08206 unit liter ATM per mole per K. Liter ATM
per mol per K. Dan apa lagi tadi? Satu temperature. So temperature times 36 plus 273.15 Kelvin. Okay, divide by pressure. So pressure 2.88 atm. So kita tahu unit untuk molar mass ialah gram per mol. Okay, kamu tengok cancellation of unit ni sepatutnya dapat ni. So liter cancel liter, atm, atm, Kelvin, Kelvin. So finally kita tinggal sini. Ni gram, yang ni per mol. So kamu calculate nanti dapatlah final answer tu 67.9 gram per mol. Okay, ada mau tanya lagi? Miss, yang R constant tu dia kena provide sama tu dia punya unit ke tu? Unit, betul. Sama dengan unit. Macam yang table saya bagi tadi tu. Ada dua value tu kan 0.08206 dengan 8.314. Memang bersama unit. Yang table tadi tu dia ikut itu jenis Sama, unit yang kena pakai. yang Cuba tengok table tadi tu yang table tadi tu. ni. Ini. Itu macam mana lagi tu? Oh, ikut apa unit P and V dia. Tapi itulah Oh, saya kalau saya guna yang atas sekali tu sebab nanti saya kalau pressure dia bukan ATM saya convert pergi ATM. Sebab kalau yang ni kamu dia ni dia ada macam-macam unit kan? Ada Pascal lah, ada Newton per meter square lah. Jadi apa ni? Kalau saya stick pada satu lah, saya guna yang atas sekali tu. Macam mana mau convert dari yang semua tu pergi ATM? Kan ada tadi tu, mana ya? Tadi petang. Tidak nampak. Conversion ni pun ada dalam list of constant tu. Ni. Ni 1 atm 101325 Pascal ataupun Newton per meter square. ATM dengan milimeter mercury dengan tau yang ini. Oh, okay. Ini provided ke, Miss? Ya, ini pun provided. Okay. Okay. Sudah ni. So, yang number 4. Ini boleh kira sendiri ke ni? Ini sama juga ni. Guna PV&RT untuk calculate pressure, sama lagi number 2 untuk calculate density. PV&RT juga ni. Yang ni tiada yang constant. So memang dia provide sana tu. Yang ni. Yang ni dalam mm mercury kan. So tadi kita nak guna yang ni 0.08206 liter atm per mol per Kelvin. So kalau kita guna gas constant yang ni, kita punya pressure mesti dalam ATM. So convert dulu ni pergi ATM. So kita tahu satu ATM equal 760 mm mercury. So kalau 752, so kamu calculate lah. Okay, convert dulu baru masukkan dalam PV&RT tu. Nanti ini cuba ya, ada final answer sana. Okay. Okay, madam. Okay. Next, Dalton's law. So kita dah ada A, Avogadro, B, Boyle, C, Charles, kemudian kita ada D, A, B, C, D. So D ialah Dalton's law. Okay, ini tentang partial pressure. Tekanan, apa ya? Tekanan separa kah? Okay, tekanan separa. Okay, state that the total pressure of mixture for non-reacting gas. So dia anggap dalam satu bekas tu, gas tu tidak react antara satu sama lain. Total pressure-nya, P total, apa ya? Tekanan keseluruhannya ialah hasil tambah is the sum of the partial pressure. Hasil tambah pressure yang disumbangkan oleh setiap gas tu. Macam contohnya dalam satu kelas ada 12 orang. So kita anggap orang tu ialah
gas. So 12 orang tu tidak react antara satu sama lain sebab dia ialah non-reacting gas. So setiap orang tu dia akan ada pressure dia tersendiri. So hasil tambah semua pressure, 12 pressure tu ialah P total. So itulah Dalton's law. Okay, so example sini kita ada gas A, B and C. So gas ni non-reacting gas. So kita tahu mole total ialah hasil tambah semua mole mole of species dalam bekas tu. Okay, dan hasil tambah partial pressure untuk setiap tu sama dengan P total. So ini macam yang 3 law tadi tu, A, B, C tu ada yang constant. Miss, yang Hmm? Miss yang N tu apa lagi? Mole. Mol. PV, TN. So ini sama macam yang sebelum ni kecuali ideal gas. Ideal gas kita tak ada yang constant kan. Kalau A, B, C, D. So ini pun ada yang constant. So relate antara pressure sama mole. So dua ni yang constant. So kamu ingatlah yang 4 parameter ni. Kecuali untuk ideal gas tu semua pun tak constant. Okay, so P total, P T. So PA, PPA ni ialah partial pressure untuk each gas. Okay, actually kalau kita calculate P total, kita boleh juga combinekan semua tu dan kita calculate satu kali je gunakan ideal gas equation. Ataupun kalau kamu mau calculate P total ni, calculate satu-satu guna formula ni pun boleh. Okay, tapi yang the best one kita guna ideal gas. Okay, so yang ni teorinya. So partial pressure is the pressure of the gas release. Okay, contoh untuk bekas ni. So bekas yang sama. So semua pun 5 liter, 5 liter, 5 liter. At the end pun 5 liter. Bekas yang sama. So untuk bekas yang pertama kita ada hydrogen. So 0.6 mol hydrogen. So 0.6 mol hydrogen we release 2.9 atm pressure. So ini pressure of hydrogen. Okay, dalam bekas yang sama volumenya, okay, kita ada lagi helium. So helium 1.5 mol helium. So lebih banyak helium, so pressure-nya akan lebih tinggi. So 7.2 atm. Okay, bila kita mix dalam bekas yang sama, helium dengan hydrogen ialah non-reacting gas. Yang ni inert gas kan. So dia react dia tak akan react tapi dia dalam bekas yang sama. So hasil tambah kedua-dua partial pressure ni akan jadi P total. So P total ialah P helium plus P hydrogen. So helium 7.2, hydrogen 2.9. So jadilah sana 10.1. Okay, dengan syarat dia ialah non-reacting gas. Okay, dan N total pun hasil tambah dua-dua ni. So 0.6 untuk hydrogen plus 1.5 untuk helium. So total mole 2.10. So in general untuk Dalton's law kita akan guna formula yang satu kat bawah sekali tu. PI, okay, I refer to apa-apalah spesiesnya, apa-apalah gas tu. So PI refer to partial pressure of that species equal to mole fraction of that species times P total. So yang ni daripada chapter 1, mole fraction. Miss X apa tu? Mole fraction. Oh, ya. Ni chapter 1 dulu. Mole fraction equal to, kalau mole fraction A equal to mole A divide by mole total. Ini mole total. Okay, so kalau PA XA PT, kalau PB XB PT. So in general inilah. So ini untuk Dalton's law punya equation. Okay, contoh soalan ni. Ini soalan yang simple. Okay, so kita ada container ni ada berapa spesies ni? Ada CH4, ada C2H6, ada C3H8. So each ni dia bagi mole. So kita tahu mole total ialah hasil tambah semua mole ni.
So mole total sama dengan 8.24 CH4 plus 0.421 plus 0.116 mole. So itu mole total. Okay, dia bagi P total. So P total 1.37. So PT 1.37. So they ask for partial pressure for propane. So formula tadi PI equal to XI PT. So now I refer to propane. So P propane C3H8 equal to mole fraction C3H8 times PT. So calculate lah mole fraction of propane ni, mole propane divide by mole total. Hasil tambah semua dapatlah mole fraction. Kemudian P total dah given 1.37. So inilah 0.0132 times 1.37. So dapatlah partial pressure for propane. Laju. Okay. Proceed. Yes, madam. Okay. Okay, ni soalan ni. Madam, Ya. madam, formula mole fraction tu ikut dari chapter 1 kan? Ya, betul. Partial pressure, apa tu? Mole fraction. Okay, thank you. Okay. Okay. So exercise ni, exercise 1, exercise 2, exercise 3 susah sikit. Okay, kita cuba dulu. Kita cuba yang pertama ni. Given, okay, kita ada satu bekas glass vessel, okay, containing CO2. Okay, glass vessel ni 320 ml atau centimeter cubic. Okay, connected, ada valve sini. Okay, dengan 12.8 chlorine, so 180 cm cubic. Okay, valve ni macam apa, valve lah ni, boleh buka, boleh tutup kan. Okay, so temperature-nya ialah 33 degrees Celsius. So determine initial pressure of CO2 and Cl2 in each vessel. So dia nak kita determine pressure di sini berapa, pressure untuk Cl2. Yang ni pressure untuk CO2. Okay, yang tu first question. So second question, when both gases are completely mixed. So mixed tu meaning sekarang ni valve ni dah dibuka. Bila valve ni buka, so gas tu akan bergerak, so dia akan mix kan. So meaning V total dia, V final, volume final akan jadi mix antara dua volume ni, 180 dengan 320. Okay, soalannya ialah what is the partial pressure of CO2 dengan Cl2. So should be berbeza lah dengan yang A. Okay, and last one C, what is the total pressure in Pascal. Okay, so kita pergi dulu. The first one, initial pressure sebelum valve tu dibuka. So yang ni yang setiap satu gas tu. So calculate partial pressure of CO2 and Cl2. So kita So kalau dia minta find total pressure, dia punya volume pun total lah. betul. Okay, boleh proceed? Proceed. Okay, so sini kita ada PV and RT ni sebab kita ada sini temperature 33 degrees Celsius, so convert to Kelvin to 73.15. Three 06.15 Kelvin. Kita ada apa lagi? Ada volume 320 ml centimeter cubic, convert to liter 0.32 liter.
Kemudian kita ada mass of CO2. So calculate lah mole. Mole CO2 equal to mass divided by molar mass. So mass CO2 20 gram divided by MR CO2. CO2 berapa? 44 kan? 44. So 0.45 mol. Ini saya tukar semua dulu sebelum saya substitute dalam ideal gas equation. 45. Okay, so calculate pressure for CO2. So using ideal gas equation, PV equals to nRT. So nRT over V. So N 0.45, 0.08 to 06 times 306.15. Okay, divided by 0.32 liter. Three 306.15 over 0.32. 35.32. 35.3289 ATM. Okay, so ini jawapan untuk yang the first one tu, untuk CO2. Okay, the same thing calculate untuk chlorine. Okay, and RT over V. So sama juga ni untuk chlorine, given the 20. Chlorine 12, sorry, 12. Mana mau kiranya 12 divided by 71, 12.8 divided by 71 times 0.08 to 06. Temperature still sama, 306.15 divided by volume. So volume chlorine 0.18, 0.18. Okay, so this one is 25.122 ATM. Okay, so ini the first question. So untuk second question, bila both are mixed. So actually yang the second question ni kita prefer boleh guna Boyle's law, P1 V1 equal to P2 V2, because bila dia mix, V2 tu akan increase. So P1 V1 equal to P2 V2. So calculate dulu untuk CO2. So initial pressure untuk CO2 sini tadi 35.329. Okay, volume initial tadi untuk CO2 before mix 0.32. Okay, then after mix kita nak cari pressure-nya P2. So V2 after mix dia ialah 0.32 plus 0.18. Sebab valve tu dah dibuka kan? So calculate lah P2 for carbon dioxide. So the same thing nanti kamu calculate untuk siapa? Cl2. Ada apa mau tanya? Macam tiada orang ni. Ada, madam. 20.61 ATM. So nanti calculate yang sama tapi untuk chlorine ya. Ini untuk carbon dioxide. So untuk chlorine nanti kamu calculate guna formula ni juga, P1V1 equal to P2V2. Okay, so chlorine 25. Miss, yang pressure, Ya. Miss, yang pressure dapat ni pressure of the mixture kah yang combine atau C? Bukan, dia pressure untuk setiap spesies tu, tapi bila dia dalam
dalam bekas yang dah apa, bekas tu dah volume dia dah bertambah kan sebab dia dah buka valve tu. Oh, dia bertambah sebab dia campur sama tu Cl2 kan? So dia Ya, punya pressure akan mengurang sebab dia inversely proportional. Gitu. ya, betul. Kamu tengok kan? Oh, Ini berapa? the volume dikira as the entire mixture. Yang ini volume pressure CO2 tadi yang asal 35. Bila dia mix memanglah dia decrease kan? Ni. Betul. Yang ni Oh, 30. okay. Sebab volume tu dah bertambah. Mana sudah calculation saya ni? P2. Dapat ikut ke ni? Dapat madam. Dapat madam. Dapat So maksud madam. itu volume of CO2 dalam itu gas dia sudah campur as volume tu kena ambil as the volume of the mixture. Ya, volume total. Okay. So yang penting kamu tahu idea tu lah. Ideanya tu. So nanti yang C soalannya tanya P total kan? P total in Pascal. So kita ada P total kita. Selepas dia mix PCO2 plus PCl2. Nanti yang ni kamu, saya tak sure. Saya rasa macam betul sudah ni. Saya tekan calculator ni. Nanti kamu check ni. Okay, so tambahlah dua tu. 22.61 plus 9.044. Yang ni ATM. So nanti tukarlah dalam 31.654. mana? Apa? 31.654. Oh, dah di Pascal sudah? Oh, belum. 22.61 plus 31.654 ni ATM. So tukar kepada Pascal. So apa conversionnya? One ATM equal to 101,325 PA. So kamu ada 31.654 ATM. So tukarlah kepada Pascal. So cross multiply ni. So 31.654 times 101,325. Oh, memang sangat besar lah tu nombor dia. Ya, berapa lah tu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ke? Kan? 3.2. 3.2 exponent 6 PA. Baik dia tanya dalam KPA kan? Tak apalah. Okey, itulah jawapannya. Kalau maths boleh kira juga ni, besar-besar pun. Okey, so itu contoh untuk soalan yang berbeza sikit ni. Dia mix antara ideal gas, ada Boyle's law. Actually calculation ni, dia boleh mix semua-semua juga ni. Kamu tengok yang mana yang sesuai apply untuk soalan tu lah. So kita ada lagi exercise ni. So exercise tu lebih kurang sama macam tadi ni. Okay, what is the partial pressure gas A and gas Y when the valve connecting that two vessel is open? So ini menggunakan konsep yang sama tadi tu. So ada final answer bawah sana. So bila dua valve tu dibuka nanti P2 P1 V1 equal to P2 V2. So V2 ni akan jadi mix antara 2.6 dengan 6.0 kan? So nanti kamu cuba lah ni. So exercise tu. Kemudian exercise 3. So exercise 3 ni yang lagi pening sikit sebab dia minta mol. Okay, kemudian ada mass lagi. So cuba dulu. Solutionnya macam mana ya? Saya bagi Miss, volume dia memang in standard form tu dm cube lah. dm cube dengan liter sama. Oh, ya. Kalau yang lain tu macam yang tadi tu, dia bukan dalam liter kan yang ni centimeter cube. So that's why kita tukar dia jadi liter lah. Mana ya? Yang ni. Kita tukar dia jadi liter 0.32. Ini kan volume tadi ni. Sebab saya guna gas constant saya dalam liter kan 0.08206 ni.
Madam, Mhm. kalau yang untuk equation tu kan madam, necessary kah kalau letak dia punya apa tu? Unit. Ya, unit madam. Dalam kita calculate tu. Ya madam. Atau Yang just letak unit dekat arah final je. ya, actually yang tadi tu saya tunjuk contoh tadi tu saya letak unit sebab kadang-kadang ada macam apa tu density tu kita tak tahu final unit dia apa. Jadi untuk dapatkan unit tu saya masukkan lah dalam calculation saya. Tapi kalau sebenarnya tak payah masukkan pun. Okay madam. Mm-mm. Okay, so kita mau habis sudah ni. Miss, Ya, yang Dalton's law tu dia punya formula tu yang PI equals to XI times ITT, itu betul. dia punya kan? Ya, itu Dalton. Oh, okay, okay. Okay, so ini untuk contoh apa? Ni jalan kerja ni untuk first question, first exercise 1. So untuk exercise 2 dengan exercise 3 dia lebih hampir samalah, lebih kurang begini. Cuma exercise 3 tu dia beza sikit sebab dia mau tanya untuk mol lah, mass lah macam tu. So nanti kamu cuba dulu jawab soalan ni. Actually ada sikit lagi hujung ni, ada ni application of Dalton. Macam mana? Mau sambung ke? Sambung sikit boleh? Boleh je madam. Okay, sambung sikit ya. Okay, so ini yang apply Dalton's law yang kita cakap P total sama dengan hasil tambah partial pressure untuk setiap elemen ataupun setiap spesies dalam bekas tu. So, collection of a gas by water displacement method. Ini saya tak tahulah, dulu saya masa sekolah dulu saya ingat sampai sekarang ni saya pernah buat eksperimen ni. Okey, tapi dulu tu saya tak belajar lah Dalton. Tapi saya buat eksperimen ni masa fizik kalau tak salah. Okey, so applicationnya ini, okey, P total sama dengan P gas yang kita collect tu disebabkan gas yang collect tu menggunakan air, jadi dia panggil sebagai wet gas, gas yang basah. So kita perlu include juga pressure of water dalam calculation P total tu. So ini dia punya eksperimen tu. Okay, kamu bakar ni, kemudian gas yang terhasil ni, yang ni bila pembakaran kan gas yang ni hasilkan gas oksigen. So water displacement tu maksudnya dia take place, dia replace. So asalnya dalam botol ni ada air, tapi sekarang ni bila ada gas, so dia akan memenuhi ruang tu, dia akan tolak air tu keluar. So at last kita dapat ni asalnya penuh air, kemudian water ni ditukarkan oleh gas, kemudian at last kita dapat water full of gas. So dalam eksperimen ni kita nak collect ialah oxygen gas. So kita ada general equation tadi, general formula untuk Dalton's law, P total equal to P gas plus P water. Okay, so soalan ni dia collect oxygen. Eksperimen ni collect oxygen, so dia ialah P oxygen plus P water. So ini apply untuk Dalton's law. Miss, so basically the gas yang dalam tu dia makin push itu water dalam botol tu kan? Betul. So itu water dia jadi water vapor during that action. Water tu tak, water tu dia keluar dalam bekas yang besar ni. Dia akan Jadi yang water vapor tu yang ni gas ni P water ni, water vapor yang dihasilkan actually adalah water vapor sedikit yang dihasilkan tu. dalam the container. Betul, dalam kontainer tu. Oh, okay. Apa tu? P water ni, water vapor pressure ni, kalau dia berdasarkan eksperimen tu punya temperature. Sebab kalau berbeza temperature tu, berbezalah dia punya water vapor. Okay, tapi yang inilah yang selalu kita ni 760 mm mercury. Okay, kalau dia tak bukan pada 100 degree Celsius, macam contohnya 50 ke apa, nanti dia akan bagilah nilai ni. So nilai yang P water ni kita tak hafal lah. Jadi ideally buat in 100 degree Celsius lah. Ya. Okay, contoh soalan tu. Tengok macam ni dia bagi 26.
Okay, so oxygen gas, so oxygen gas, jadi kita tahu dia adalah P T equal to P gas plus P water. So gas ni ialah oxygen. Okay, so kita ada formula ni. Okay, so volume collect at 26 degrees Celsius. So kita ada temperature, kemudian atmospheric pressure. So atmospheric pressure ni maksudnya ialah P total. P keseluruhan tu P total. Jadi 765. Kemudian given, mana P water dia? So P water pada 26. Jadi kena tengok table tadi. 26 dia ada, jadi tengok sini 25. Lebih kurang sini. Actually dia akan bagilah ni exact value ni. 23. So dia bagi Means atmospheric pressure ialah the total pressure. betul. Atmospheric pressure ni ialah P total. P water 25.1. So ini daripada table yang tadi tu, actually dia akan bagilah ini 26 degree Celsius, so 25.1. So dari sini kita boleh calculate for P oxygen. So P oxygen, okay, soalannya ialah calculate mass of oxygen gas. So kalau kamu ada partial pressure of oxygen, okay, dan ada lagi volume 175. Ini mana volume 175. Kemudian ada lagi temperature 26 degree Celsius. Apa lagi yang kita boleh guna formula tu? Yang ada semua ni. Ada volume, ada temperature, ada pressure. Volume ada, pressure ada. PV and RT tu kan madam? Ya, PV and RT. Sebab mol tu, actually dalam mass ni ada mol kan? So kita gunalah PV and RT. So PV and RT untuk calculate mole of oxygen. Okay, so yang ni kenapa dia tak tukar ni? Tukar sudah kan ni jadi ATM. So tukarlah semua ni jadi ATM. 739 sepatutnya tukar jadi ATM ni. Ni tukar jadi ATM. Pressure. So volume tukar jadi liter. Oh ni dia tukar jadi ATM ni. Kita kiralah sendiri kan. Okay, so pressure 739.79. Okay, convert to ATM. So 1 ATM equal to 760 mm mercury. So jadi ATM-nya seven six so 0.9734 ATM. Kemudian volume tadi dalam mana volume? Volume 175 ml. So tukar jadi liter sudah ni. So ini pressure 0.175 liter. So ini volume. Kemudian yang ini temperature. Apa R ni ada ni lah. So R guna 0.08 to R 0.08206. Okay, so dapatlah mol. So untuk calculate mass, so kamu darabkan dengan MR of oxygen 32. Okay, itu saja soalannya kan? Calculate mass. Okay. Okay, soalan yang tadi tu, water displacement method tu, yang tu saja yang kita boleh apply untuk yang ni. P total sama dengan P gas plus P water. Ataupun soalan tu dia tidak cakap tentang water displacement method, tapi dia cakap tentang ni, collected over water. So collected over water pun membawa maksud formula yang sama, ataupun dia mention tentang wet gas, gas yang basah, wet gas. So formula yang ini juga. So untuk exercise 1 ni, so apply yang formula ni lah bersama dengan ideal gas equation. So ada juga ni dia nak calculate volume of gas dengan mole of gas.
Okay, so ini pun sama. Exercise tu. Oh, tu je. Okay, so actually habis sudah ni kita tadi petang kita ABC, Avogadro, Paul sama Charles. Kemudian tadi ni kita cover untuk combination Ideal. ya, combination 3 tu ialah ideal. Kemudian kita ada D lagi, Dalton's law. Antara 5 gas equation ni yang selalu digunakan yang ideal gas tu lah. Dan soalan yang Miss, ya. yang soalan tadi yang water tu boleh tengok sekejap. Working. Ini working example ni macam ada salah-salah sikit lah. Saya pun tak tahu macam mana dapat ni. Kamu buat sendirilah. Kamu tukar semua jadi ni kan. Pressure, ATM, volume liter. Ni betul sudah ni. Temperature, Kelvin. Ni guna gas Dia punya constant. number of moles tu pakai oxygen punya. Kan tadi kita dapat untuk soalan ni dia nak mass of oxygen kan. So kita dah calculate partial pressure oxygen tadi sini. Yang 25.21 Mana 25.21 tu apa? tu 25.21. pressure of water. Oh, ini pressure of water. Ini pressure of water ni untuk 26 degree Celsius. Ini provided. Oh, provided. Oh ya. Ya. Lepas. Oh, okay. Okay, Yang faham. dari table ni kan sepatutnya dari table macam ni lah, tapi dia akan bagi exact number, tapi yang soalan ni dia tak bagi, tapi dia bagi sini lah 25.1. Oh, okay. Faham Okay. Okay, so ada 1, 2, 3, 4. Ada 4 soalan tu yang kita belum discuss. Dan soalan tu macam susah sikit. So, kamu cuba dulu. Macam mana ya? Working, dia punya jawapan tu macam mana? Saya mau bagi macam mana? Oh, tiada jawapan. Dia ada final answer saja. Oh, soalan mana tu? Boleh tunjuk satu-satu, saya mau snapshot. Sekejap, soalan ni. Sebab saya ingat sempat mau discuss, rupa-rupanya tak sempat sudah ni. This one. Ni exercise tu. This one. Oh, ini ada final answer. Okay. And Ini then? ni Dalton kan? Okay. Ya. Ini pun Dalton. Exercise 3. Okay. Then ada 2 lagi daripada. Boleh ulang tadi? Exercise tu. Yang 3 tu. This one. Iya. Okay, Okay, dah. boleh. Okay, 2. Yang ketiga daripada Dalton's ni. Oh, okay. Okay, Dalton's 1. Ni Dalton's lagi. Oh, itu sajalah. Ya, ada 4 ni. So, ini ada explanation sikit. Nanti kita sambung. Okay, so untuk calculation tu, kamu cuba nanti saya letak jawapan dia di YouTube lah. Working dia. Okay, Miss. Okay. So, thank you. Ada apa-apa mau tanya ni? Tiada Macam saya dengan kamu je dalam kelas ni ya. Yang lain ada apa-apa mau tanya? Faham, Madam. Cuba sebelum- memahami. Ya, yang ini habis sudah Menghadam, madam. menghadap. Calculation untuk chapter ni, ini je. Untuk gas je kita calculate. So, selepas habis calculation yang di Dalton tadi tu. Ya, ini Dalton kan. Tadi endingnya dengan Dalton. Dalton's law of partial pressure. Yang water displacement method ni. Lepas habis ni tak ada calculation ni. Ada explain je sampai liquid, sampai solid. Kemudian phase diagram tu melukis lagi. Okay. So, calculation untuk 2 tu nanti saya letak di YouTube. Nanti saya dah letak, saya bagi tahu. Okay. So, yang lain ni untuk explanation nanti kita sambung. Okay. Kalau tak ada apa-apa soalan, kita stop sini. Okay, ready nanti untuk pra UPS ya. Okay. So, thank you. Kalau apa-apa mau tanya, text saja ya.
Okay, Thank you, madam. madam. Okay, Thank you, bye. madam. Thank you, Yeah, thank madam. you. Bye, Okay, madam. bye. Thank you, madam. Okay, madam. Thank you, madam.